Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak tunjukkan foto book. Ini alamat dia sini ya. photobook.com.my. Ini alamat penuh dia https://www.photobook.com.my. Okey, hari ini saya nak tunjukkan saya ada kupon untuk dapat harga discount untuk photobook ni. Okey, caranya kena login, register macam biasalah, register tu kan. Okey, dah register, pergi dekat ni photobook. Okey, untuk mulakan photobook ni, pilih photobook kat situ. Kemudian pergi dekat bawah ni, ada tulis ni. Klik kat sini ya. Okey, pilih sini photobook. Klik dekat situ. Ni photobook. Okey. Pilih sini photobook, kemudian klik sini photobook ni. Okey, nanti dia akan keluar senarai design-design yang ada. Kita boleh pilih dan kita boleh tukar balik. Kita boleh edit semua design yang ada ni. Ini sebagai contoh je. Kita boleh ubah semua yang dia bagi ni kan. Ini contoh yang memudahkan kita untuk design lah. Okey. Kita tengok sini harga dia, RM131. Okey, ni untuk yang saiz besar. Okey, contoh kita ambil satu contoh yang ni. Kita ambil contoh mana? Okey, yang ni lah. Okey, kita ambil contoh satu design ni tu. Kemudian, ni saiz-saiz dia. Okey, yang saya punya kupon ni, saiz dia kecil lagi. 6x6. Pilih yang ni. Dia 4 segi. 4 segi sama ni. Nama dia. Ni 6x6. Ataupun 15x15. Maknanya, pembaris pendek. Dia besar pembaris pendek. Dia 4 segi sama. Kemudian ni dia punya soft cover dia. Dia punya apa? Kulit dia. Kulit dia nipis je. Maknanya bukan yang kulit keras. Kalau nak kulit keras kena tambah lagi harga lain. Kemudian ni binding dia. Cantik lah. Okay, ni dia punya ni. Ni 40 halaman. 40 lay. 40 lay depan belakang. Kupon yang saya ada ni untuk 40 halaman depan dan belakang. Okay, maknanya 6x6. Pilih 6x6. Dan ni memang satu pilihan saja. Dan ni harga asal dia adalah RM79. Tapi menggunakan kupon ni, kita dapat harga RM43.45. Tapi kalau guna kupon ni lah, mana tuan kena bayar RM43.45. Ni tak termasuk upah pos eh. Kos penghantaran lebih kurang kalau RM9 Malaysia RM8. Mentambah lah RM8 sini dalam RM50. RM51, RM52 tu lah harga untuk 40 halaman photobook. 6x6. Okay, kupon yang saya ada, okay, boleh kita masukkan kod kupon kat sini. Kat sini jumlah dia jadi kosong. Jadi kosong. Kosong eh, kosong. Jadi kosong. Maksudnya tak perlu bayar apa-apa dekat photobook. Cuma bayar kos penghantaran RM8. Tapi untuk dapat kod, dapatkan kupon ni, kena bayar kat saya lah. Saya jual. Nanti tengok harga dia dekat senarai harga untuk kupon ni. Okay, dah pilih tu. Klik ni. Kita pilih start. Start book. Sekejap. Klik start sini. Start. Okay, kita dah pilih design tadi, dia terus masuk. Ni contoh design ni. Okay, dia dah masuk design sini. Kemudian kalau kita ada gambar, dia settle dia. Ni kita boleh pergi next page. Next page. Dia ada sampai 40. 40 muka surat. Cuma muka surat, ada yang muka surat ni, kita tak boleh nak masukkan gambar. Ada dua muka surat, kita tak boleh masukkan gambar kat sini. Sini pun tak boleh masukkan gambar. Ni untuk yang mana belakang kulit lah. Okay, ni kulit dia. Okay, jadi lebih kurang ada 38 lah. 38 gambar yang kita boleh masukkan. Kita boleh masukkan penuh ataupun buat macam ni, banyak-banyak ataupun apa-apa saja design. Ni cara nak guna, ni banyak-banyak. Okay, cara nak guna nanti kita buat video yang lain. Okay, contoh macam ni, kalau kita nak ambil gambar, kita ambil di sini. Okay, kita terus, ni macam ni saya dah masukkan saya punya apa, dekat saya punya apa, ni Google Photo. Sekejap saya buangkan dulu foto ni. Okay, ni disconnect ni saya buang. Okay, tarik. Okay, untuk masukkan gambar, dia ada banyak cara lah, 1, 2, 3 ni. Mari kita masukkan daripada komputer. Klik sini. Kita upload daripada komputer kita. Contoh macam ni, komputer saya ni kan. Saya nak upload gambar ni. Untuk gambar. Contoh gambar ni. Okay. So, tengok ada gambar kat sini. Okay, contoh gambar. Contoh gambar ni. Masukkan gambar ni. Okay. Klik ni, dia masuk ni. Okay. Nak tambah lagi, add more photo. Tambah lagi kat komputer. Ada gambar tadi. Add more photo. Okay, contoh ni ada 3 gambar. Nak masukkan sini, tarik. Di sini, klik sini, tarik. Sup. Nampak ni. Ni, klik tarik. Sup. Klik tarik. Sup. Ni kita boleh adjust ni. Boleh tekan. Okay. Ni, tarik. Masuk sini. Mudah ya, nak gunakan ni. Tarik. Ni pun boleh tarik. Okay. Ni semua boleh besarkan nanti. Ni nanti kita akan tengok.
nak besar sampai satu kesuat ni pun boleh, sampai ke belakang kan, kesuat sebelah kan. Nak jadi nak turunkan, nak pusing, pun boleh. Macam-macam boleh buat. Nak tambah gambar lagi pun boleh, tambah gambar kat sini. Kita tambah lagi maknanya. Kita klik gambar yang masuk sini. Mak dia tambah gambar. Kalau nak masukkan dekat latar belakang ni boleh. Contoh, ambil masuklah latar belakang. Sini, di bawah ni. Mak dia jadi gambar latar belakang. Kalau gambar latar belakang ni tak boleh nak alihkan lah. Latar belakang ni. Ataupun kita nak buat, okay, sebelah sini, latar belakang lain, sebelah sini, latar belakang lain. Mak ni semua boleh tukar, boleh pindah-pindah. Senang je nak gunakan ni. Untuk ni. Okay, tu. Kemudian kalau nak masuk dekat Google ni, klik lah Google ni. Kalau kita dah ada gambar dalam Google, klik link ni kat ikon satu kan. Klik tu nanti dia automatik dia akan masuk situ macam ni. Saya ambil ni. Saya punya ikon ni. Dia dah masuk tu. Okey. Okey. Kemudian kita boleh pilih ni. Nak gambar yang mana. Contoh, okey saya nak ambil gambar ni. COVID ni kan. Dan ni. Nak tengok lagi. Gambar yang lain, klik bawah tu. Klik di bawah ni. Okay, contoh, okay, macam kita ambil gambar ni. Macam tu gambar ni lah. Klik sini. Dan submit. Ambil 2-3 gambar pun boleh. Okay, gambar dah masuk dekat sini. Gambar dah masuk dekat sini lah. Ni. Klik, klik sini. Tak letak sini. Kan? Luang delete je. Delete sini. Tak nak ni kan? Tak nak ni gambar. Delete. Okay, naik ni kalau macam ni, kita buat ni double kan. Ni boleh naik ke atas, ke bawah. Okay. Senang ni. Nak tambah tulisan kat sini. Ni boleh tulisan. Selamat pagi. Ni tulisan boleh tukar jenis font semua ni. Warna dia, size dia, semua boleh ada ni. Okay. Tulisan ni. Dia usahakan kecil kan. Ikut. Mudah macam-macam lah dia. Okay, saya tak tunjukkan tu. Kemudian bila kita siap design ni semua ni. Ni contoh design dia dah bagi. Kemudian kita klik save. Okay, dia dah save. Kemudian kita klik kat sini. Okay. Dia akan tanya buat ni. Ni kita tak siap lagi ni. Kalau betul dah siap. Klik ni. Submit everything fine. Semua dah okay. Kalau tak okay, go back. Kita edit balik. Dia akan beritahu lah kalau ada kesilapan. Gambar terkeluar ke, gambar cantik ke. Kerana kalau gambar blur sangat. Kita buat pun dia akan blur. Okay, ni harga dia. Okay. Harga kena bayar RM43, RM40. Ni kalau tuan tengah beli. Mana dia dah bagi voucher sini. Kan, selagi belum expired. Dapatlah harga RM43, RM45. Ini tak termasuk ni. Harga. Okay, ni mai. Voucher tak masuk penghantaran. Penghantaran dalam RM8. Ni kos penghantaran tambah lagi nanti. Ni RM59. Ni dah masuk. Ni dah masuk penghantaran ni. Harga RM43. Sekejap. Saya pun tak cakap. Okay, harga asal dia RM39. Kemudian pakai voucher dapat RM35. Kemudian semua RM43. Oh, ni kalau kita nak ni. Tambah ni. Ni apa ni? Oh, ni dia bagi voucher kan. Ni kalau tak ambil voucher ni boleh. RM11.85. Harga dia berapa ni? Tak tulis RM4. Maknanya RM43 tambah berapa dapat? RM59 tolak RM43. RM16. Okey, ni dia bagi kupon RM16 untuk beli ni. Kita nak kita remove ni. Klik tu remove. Okey, harga RM43 sahaja yang kita perlu bayar. Okey, sekarang ni kita remove ni. Kita nak pakai ni, harga dia RM39. Kita pakai saya punya kupon ni. Dia akan jadi, kita klik sini lagi, masukkan kupon sini. Redeem. Okey, part dia akan jadi kosong-kosong. Mana discount RM79. Okey, tekan apply. Kalau dah, okey. Yang saya tak nak apply. Okey, itu saja. Okey. Itu saja. Okay.